Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari rahimani wa rahimakumullah. Pertamanya marilah kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT. Dengan limpah kurnia kasih sayang kepada Allah SWT, kita masih diberikan kesempatan untuk meneruskan perkongsian ilmu. Dan insya-Allah kita masih berbincang tentang kitab kita, iaitu kitab karangan Imam besar Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, iaitu yang berjudul Riyadhus Salihin. Dan insya-Allah hari ini kita akan masuk bab ke-19, iaitu babu fi man sanna sunnatan hasanah aw sayyi'ah. So dalam bab sesiapa yang menjalankan, memberikan petunjuk atau menunjukkan contoh yang baik dan yang buruk. Baik, insya-Allah di sini pada tajuk ini kita dah faham, ya, ada dua perkara dalam kehidupan sebagai menjadi contoh untuk kita tunjukkan, ya, sama ada untuk diri kita sendiri, untuk kepada Allah SWT, ataupun untuk menjadi contoh ikutan bagi orang yang lain. Antara perkara yang kita nak ambil perhatian di sini ialah, ya, siapakah contoh tauladan kita, ya. Ini di antara perkara yang perlu kita berikan perhatian sebelum kita bincangkan yang selebih daripada itu. Baik, semua kita tahu bahawa contoh tauladan yang terbaik untuk kita ikuti adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, baginda contoh kita sebagaimana Allah SWT. Kita bincangkan dulu di dalam ayat, kita tengok dulu dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-74. Al-Furqan surah yang ke-25 ayat yang ke-74. Al-Quran yang sama, muka surat 366. Firman Allah SWT, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yaqulun Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Firman Allah SWT, mereka, yakni ibadur rahman, ya. Kalau tuan-tuan boleh faham tentang ayat ini, mungkin saya boleh perincikan sikit. Ini adalah doa yang disebut oleh ibadur rahman, hamba Allah yang hamba ar-Rahman, iaitu Allah sebut pada ayat yang ke-63 menceritakan tentang sifat-sifat ibadur rahman, ya.
Jadi di antara sifat ibadur rahman, dan kita cuba jadikan diri kita sebagai ibadur rahman, Allah sebut dalam ayat ini antara doa mereka, ya, Allah kata walladzina yaqulun, mereka yang mengatakan bahawa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. So ibadur rahman ni kata, mereka berdoa kepada Allah, Rabbana, wahai Tuhan kami, hab lana, berikanlah kepada kami, anugerahkanlah kepada kami, min azwajina, daripada isteri-isteri kami, wa dzurriyyatina, dan anak zuriat keturunan kami, qurrata a'yun. Qurrata a'yun, qurrata a'yun kata Ibnu Abbas, orang yang mendirikan salah, orang yang mendirikan salat. Tafsiran Ibnu Abbas, qurrata a'yun artinya adalah orang yang mendirikan salat. Maka ini doa daripada ibadur rahman tadi, ya, muka surat 366, ya. Dan dikata lagi, waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah kami imam ikutan, ya, yang diikuti, imam yang diikuti. So dekat sini beberapa poin mungkin kita boleh kongsikan. Pertama, macam saya sebut tadi, ini adalah doa ibadur rahman, ya. So ibadur rahman ni adalah, kalau kita tengok ayat seterusnya, akan menceritakan bahawa mereka inilah ahli-ahli syurga, ya, iaitu Allah sebut pada ayat yang ke-75. Baik, antara doa mereka, harapan mereka, mereka mohonkan kepada Allah SWT, bukan hanya untuk diri mereka sahaja, bahkan mereka harapkan perkara tersebut, ya, daripada isteri dan anak-anak mereka. Dan bahkan dipanggil zuriat. Zuriat bermaksud anak dan keturunan ke bawah, ya. Jadi apa yang diharapkan, pertama, orang yang menunjukkan contoh tauladan yang baik ini, mereka mendoakan isteri dan anak-anak mereka menjadi orang yang mendirikan solat. Sekejap lagi kita kembali kepada ayat ini, ya, sebab ada dua poin saya nak bincang dalam ayat ini yang disebutkan oleh pengarang. Iaitu pertamanya, kita nak bincangkan tentang doa ibadur rahman ni agar anak dia, isteri dia dan anak dia menjadi orang yang mendirikan solat. So sebab apa? Solat ni adalah satu perkara yang penting dalam kehidupan setiap hamba, ya. Sebagai seorang Muslim, ini kita perlu sedari, ya, bahawa begitu penting untuk kita, seorang hamba tersebut, mendirikan solat. Nanti kita akan bincangkan perkara itu. So saya nak ajak kita tengok sekejap. Saya akan sebutkan beberapa hadis tentang kepentingan solat ini, yang mana di dalam hadis Nabi SAW yang disebutkan oleh diriwayatkan oleh Imam Ahmad, ya, Imam Ahmad, Imam At-Tabrani, Imam Ibn Hibban, tentang solat. Dan sekadar pesanan bersama dekat sini, dalam hadis tersebut Nabi SAW menceritakan kepada kita, man hafaza ala hadhihi salawat, ya, haitsu yunadi biha, sesiapa yang menjaga solat ketika dia diserukan, ya, untuk mendirikan solat, iaitu azan, kunna lahu nuran, dijadikan bagi dia cahaya, wa najatan, dan dijadikan bagi dia penyelamat, wa burhanan, dan menjadikan bagi dia pembela, yaumal qiyamah, di hari kiamat. Wa man lam yuhafiz 'alaiha, sesiapa yang tak memelihara solat, yang tak jaga solat, dipanggil dia tak datang, Nabi kata, lam takun lahu nuran, tidak dijadikan bagi dia cahaya, wala najatan, tidak akan ada penyelamat, wala burhanan yaumal qiyamah, dan tidak akan ada pembela pada hari kiamat.
Wa husyira, dan orang tersebut yang ketika dipanggil dia untuk mendirikan solat, dia tak hadir untuk solat, dia akan dibangkitkan ma'a Fir'aun, dia akan dibangkitkan bersama Fir'aun, wa Hamman, wa Qarun, wa Ubay bin Khalaf. Jadi dekat sini tuan-tuan, ya, Nabi SAW mengatakan sesiapa yang tak memelihara solat ini, solat 5 waktu sehari semalam ini, ya, dia akan dibangkitkan bersama Fir'aun, bersama Hamman, bersama Qarun, bersama Ubay bin Khalaf. Dan keempat-empat sosok pribadi ini, Fir'aun, Hamman, Qarun, Ubay bin Khalaf, adalah merupakan ahli neraka yang kekal selama-lamanya. So ini menunjukkan ancaman pada baginda Rasulullah SAW terhadap orang yang tidak mendirikan solat. Ya, so satu perkara penting. Sebab itulah doa tadi, doa seorang hamba Allah tadi, seorang hamba yang dipanggil sebagai ibadur Rahman, dia minta untuk diri dia, ya, untuk isteri dan anak-anak dia. Sebagaimana kita semua tahu, perkara pertama yang Allah, di antara perkara yang Allah pesankan kepada kita, Allah kata dalam surah At-Tahrim, surah At-Tahrim pada ayat yang ke-6, Allah kata apa? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. So antara perkara yang terpenting untuk kita selepas tauhid, selepas menegakkan kalimah syahadah, mengesakan Allah SWT, perkara yang terpenting untuk seorang Muslim adalah mendirikan solat 5 waktu sehari semalam. Sebegitu juga saya nak ajak kita lihat di dalam surah Ibrahim, surah yang ke-14, doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Pada ayat yang ke-40, muka surat 260. Saya ulang. Surah Ibrahim, surah yang ke-14. Ya. Ayat yang ke-40, muka surat 260. Firman Allah SWT, ya, Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Wahai Tuhanku, ij'alni muqimas salah, jadikanlah aku orang yang menegakkan solat, mendirikan solat. Wa min dzurriyyati, dan jadikanlah juga untuk zuriat keturunan aku, anak dan keturunan aku, menjadi orang yang mendirikan solat. Jadi ini di antara perkara sebagai seorang yang memberikan contoh kepada isteri dan keluarga, anak-anak, ya. Benda pertama yang kita kena tunjukkan kesungguhan kepada mereka adalah selepas tauhid adalah salat. Jadi sebagaimana pengarang sebut tadi, ya, berbincang berkaitan tentang contoh tauladan yang baik, ya, untuk diikuti, ya. Sebagaimana tajuk dia tadi, ya, bab fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'ah, ya, bab memberi contoh kepada petunjuk yang baik dan petunjuk yang buruk. Jadi dekat sini kalau kita lihat, sebagaimana pepatah Melayu kata apa dia, bapa borek, anak rintik. Dan isteri-isteri kita tuan-tuan, ya, sangat peka, iaitu sangat melihat kepada suami dia sebagai contoh tauladan untuk dia, ya. Dan mereka ini adalah contoh tauladan terbaik kita sebagai suami terlebihnya, ya. So antara perkara tunjukkan
contoh-contoh teladan yang baik. Yang kedua, perbanyakkan doa. Ya, perbanyakkan doa. Dan saya sarankan juga untuk kita, ya, mengingatkan kepada doa-doa baginda SAW yang diajarkan oleh baginda SAW sendiri kepada kita, agar kita semua dapat perbaiki diri kita. Antaranya dalam hadis, ya, yang Nabi SAW ajarkan kepada kita daripada riwayat Imam Hakim, Nabi sebut, Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Nabi kata, Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai yang maha hidup, wahai yang maha berdiri sendiri yang tak memerlukan sesuatu pun, birahmatika astaghith, dengan rahmat engkau aku mohon pertolongan. Aslih li sya'ni kullah, perbaikilah, perelokkanlah seluruh urusan aku. Wala takilni ila nafsi, janganlah kau biarkan aku pada diri aku sendiri, tarfata ain, walaupun sekelip mata. Jadi perhatikan doa ini yang Nabi sendiri doa dengannya, dan Nabi ajarkan kepada kita, ya, kita mohon rahmat daripada Allah SWT agar Allah memperbaiki diri kita. Jadi tuan-tuan, amalkan doa ini, ya, supaya Allah bantu kita untuk memperbaiki diri kita, sehingga kita menjadi contoh tauladan yang baik untuk isteri dan anak, apatah lagi jiran tetangga, kawan dan lainnya. Yang paling penting adalah keluarga kita sendirilah, ya. Perkara ini penting tuan-tuan, sebab besok di hari akhirat, ya, kita dah tak ada ikatan lagi dah dengan anak, isteri, mak, ayah, adik, beradik. Tak ada ikatan lagi. Ikatan kita sekarang, ya. So saya nak ajak kita lihat tentang ikatan ibu ayah ini, keluarga ini, kekeluargaan ini. So pertama saya nak ajak kita lihat dalam surah Abasa. Surah Abasa Surah Abasa, yaitu surah yang ke-80, muka surat 585. Saya ulang, surah Abasa, surah yang ke-80, muka surat 585, ayat yang ke-33. Firman Allah Subhanahu wa taala, fa idza ja'atis sakhah yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Allah kata, fa idza ja'atis sakhah, apabila telah datangnya tiupan sangkakala, manusia dibangkitkan, yakni pada hari kebangkitan. Apa berlaku kepada kita semua? Allah sebutkan, yauma yafirrul mar'u min akhihi, pada hari tersebut seseorang itu akan lari daripada saudara dia, akan lari daripada adik-beradik dia. Wa ummihi wa abi, dia seseorang itu akan lari daripada ibu dia, akan lari daripada ayah dia. Wa sahibatihi wa bani, di pada hari kebangkitan tersebut seseorang itu akan lari daripada isteri dia, akan lari daripada anak-anak dia. Kenapa? Allah berikan kita alasan kenapa kita lakukan itu. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni, bagi setiap seorang dari kita mempunyai urusan yang kita hanya fikirkan tentang diri kita sendiri. Apakah kita selamat di hari kita dibangkitkan tersebut?
Itu yang menjadi kerisauan pada setiap individu. So kita tak peduli dah dengan adik-beradik, kita tak peduli dah dengan mak ayah, kita dah tak pedulikan tentang isteri dan anak. Yang kita pedulikan, yang kita fikirkan hanyalah diri kita sendiri. Jadi dekat sini tuan-tuan, satu perkara penting untuk kita renung. Kita fahami bahawa kita adalah contoh tauladan untuk kita ikuti. Kita adalah contoh tauladan untuk kita mengajak isteri dan anak kita selamat di dunia dan di akhirat. Ya. Sebab besok di hari akhirat kita dah tak pedulikan mereka. Satu persoalan antara selain daripada kita hanya memikirkan diri kita sendiri. Apakah yang berlaku antara kita? Allah sebut. Mari kita lihat di dalam surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23. Surah yang ke-23 pada ayat yang ke-101. Saya ulang. Surah yang ke-23 muka surat 348 ayat yang ke-101. So Allah kata فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, apabila ditiupkan sangkakala untuk membangkitkan manusia, dikeluarkan daripada alam barzakh ke alam akhirat, Allah SWT berfirman, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ, tak ada lagi nasab antara mereka. Ya, wala yauma idzin fala ansaba bainahum yauma idzin, pada hari tersebut tak ada nasab dah antara mereka. Wala yatasaalun, dan mereka tak bertanya lagi antara mereka. Ya. So nampak mak tak pernah tanya lagi besok hari kebangkitan, mak apa khabar, dah lama tak jumpa, tak tanya. Wala yatasaal. Ya. Isteri, anak, macam mana nak, sekian lama tak jumpa, tak tahu berapa lama kita dalam alam barzakh. Ya. Tapi fala ansaba bainahum, tak ada dah nasab antara kita. Jadi pada hari sebut, anak bukan anak kita, isteri bukan isteri kita, suami bukan suami kita, ibu bukan ibu kita, ayah bukan ayah kita, bahkan adik-beradik bukan adik-beradik kita. Bila Allah sentuh dalam surah Abasa tadi, Allah sentuhkan hamba manusia yang paling dekat dengan kita. Pertama Allah sebut adik-beradik. Adik-beradik adalah orang yang kita tidur sebantal dengan mereka, tidur seselimut dengan mereka, makan sepinggan dengan mereka, bermain bersama dengan mereka. Namun orang ini daripada kecil yang kita bersama dengan mereka, kita tak pedulikan. Ibu ayah yang menatang kita dengan sebagai minyak, seperti minyak yang penuh, kita tak hiraukan. Di hari kita dibangkitkan, yang kita fikir hanyalah diri kita sendiri. Isteri yang kita sayangi, anak yang kita korbankan segala nyawa, harta dan segalanya, kita tak pedulikan. Kerana kita dah tak ada nasab keturunan bersama mereka lagi. So nasab keturunan kita hari ini adalah amanah dan tanggungjawab. Kita diberikan ibu, apa kita lakukan? Kita diberikan ayah, apa kita buat? Kita diberikan saudara, adik-beradik, adakah kita ambil berat tentang mereka? Kita diberikan isteri, kita diberikan anak, adakah kita menunaikan amanah dan tanggungjawab kita?
Inilah yang kita diberikan di atas muka bumi ini, hanyalah sebagai amanah dan tanggungjawab. Jadi dekat sini tuan-tuan, dalam perbincangan ini, ya, pengarang sebut tadi contoh tauladan yang baik atau yang buruk. Kita hanya ada dua pilihan. Kita nak pilih untuk menjadi hamba yang baik, menjadi contoh yang baik kepada anak. Kalau bapa main game, sparring partner pula dengan isteri main game, anak main apa? Anak baca Quran? Tidak mungkin, tuan-tuan. Kalau kita sibuk tengok tonton TV Korea, Hindustan, Bollywood, Wood, anak apa kita expect? Ya, berikan contoh tauladan yang baik. Sebab itu, ya, kita lihat, saya nak ajak kita lihat di dalam suratul Anbiya, surah Al-Anbiya, surah yang ke-21, ayat yang ke-73, Al-Quran yang sama. Lihat muka surat 328. Saya ulang, surah Al-Anbiya, surah yang ke-21, muka surat 328, ayat yang ke-73. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. So pengarang iaitu Imam Nawawi memetik ayat ini untuk memberikan kita pengajaran dan pelajaran. Dan Allah kata waj'alnahum, dan kami telah menjadikan mereka a'immah, imam-imam, pemimpin-pemimpin, yahduna, mereka memberikan petunjuk, mereka tunjukkan bi amrina, urusan-urusan kami. So kita memberikan petunjuk, jadikan contoh teladan yang baik, memberikan petunjuk kepada anak-anak, isteri-isteri kita, kepada perkara-perkara kebaikan. Ya, main game tu harus, tak ada masalah, selagi tak ada perkara-perkara maksiat di dalamnya, ya. Tetapi itu bukan contoh tauladan yang baik, ya. Apatah lagi memberikan contoh tauladan yang lebih buruk daripada itu, ya. Jadi di sini perkara yang sangat penting untuk kita semua, tuan-tuan, puan-puan, rahimani wa rahimakumullah, ya. So Allah jadikan, kita harapkan di sisi Allah SWT agar Allah menjadikan kita sebagai pemimpin, a'immah, yang kita berada di atas petunjuk Allah, menjadikan contoh tauladan yang baik kepada anak dan isteri. Daripada apa bab yang disebutkan oleh pengarang ini tadi, ya, supaya kita senantiasa, sebab itu di antara perkara yang kita sebutkan tadi, doa daripada baginda Rasulullah SAW tadi, ya hayyu qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Kita minta Allah perbaiki diri kita seluruhnya. Dan jangan lupakan juga doa daripada baginda Rasulullah SAW yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, yaitu minta pertolongan kepada Allah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, Allahumma a'in, ya Allah, tolonglah aku, ala zikrika, tolonglah aku untuk mengingati Engkau, wa syukrika, tolonglah aku untuk mensyukuri kepada Engkau, wa husni ibadatik, tolonglah aku untuk memperbaiki ibadahku kepada Engkau.
Jadi baginda Rasulullah SAW, macam kita sebut pada awal, adalah contoh tauladan yang terbaik untuk kita ikuti. Baginda Nabi, baginda Rasul, baginda maksum, namun baginda mohon pertolongan daripada Allah. Dan semua kita maklum bahawa kita ni la haula wala quwwata illa billah. Kita tak ada daya upaya, tuan-tuan. Kita nak perbaiki diri kita hari ni, kita semangat, sekejap lagi kita luntur. Hari ni kita bersemangat, sekejap lagi kita patah semangat. Sekarang ini kita bersemangat, sekejap lagi kita berputus asa. Inilah kita. Jadi jangan pisahkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Perbanyakkan doa, mohon kepada Allah, tolong kita. Sebab itu kita sering minta dekat Allah, sehingga menjadi kewajipan untuk kita minta. Diajarkan kita ucapkan ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami, hidayahkanlah kami jalan yang lurus. Kalau seorang ibu, seorang ayah tak salat, dan sebagaimana kita bersebutkan dalam hadis tadi, bahawa di hari akhirat kelak dia akan dibangkitkan bersama Fir'aun, bersama Haman, bersama Qarun, bersama Ubay bin Khalaf. Bagaimanakah anak-anak ini? Bagaimanakah isteri-isteri kita? Apakah keadaannya kalau kita sendiri tak menjaga salat? Sebagaimana saya katakan tadi, perkara pertama adalah tauhid, la ilaha illallah. Ya, itulah rukun Islam kita. Anta syahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu syahadat, rukun yang pertama, iaitu syahadatain, mengucap dua kalimah syahadah, menegakkan dua kalimah syahadah. Yang seterusnya menegakkan wa tuqimas salah, engkau mendirikan salat. Selepas tauhid adalah salat. Dan salat adalah ibadah yang pertama sekali yang akan dipertanyakan dan akan dipertanggungjawabkan. Ya. Jadi dekat sinilah kita mengajak diri kita sama-sama, ya, agar kita dapat usahakan untuk diri kita, ya, memberikan contoh tauladan. Minta dekat Allah SWT sebagaimana doa tadi, ya, Rabbana hablana min azwajina wa min dzurriyyat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Ya Allah, berikanlah kepada kami daripada isteri-isteri kami dan juga zuriat keturunan kami, anak-anak kami ini, qurrata a'yun, penyejuk mata. Ya, iaitu artinya lah orang yang mendirikan salat. Waj'alna lil muttaqin, dan jadikanlah kami bagi orang-orang bertakwa itu imama, pemimpin, contoh tauladan yang baik. Jadi ini satu perkara yang sangat penting untuk semua kita berikan perhatian di dalam doa ini. Dan imam-imam kita kalau kita pergi ke masjid-masjid, antara doa yang menjadi doa favorite, ya, sering diucapkan, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya. So dekat sinilah, bukan hanya sekadar doa tapi tak ada tindakan, itu bukan. Ya. Dan doa yang perkara penting macam kita sebut tadi, ya, dalam banyak-banyak doa tadi, ya, selain pada tauhid, menjaga tauhid, ya, menjaga amal ibadah, kita dijadikan sebagai seorang suami, sebagai seorang abang, sebagai seorang datuk, adalah contoh tauladan. Ya, dekat sinilah berikanlah perhatian kepada perkara ini untuk kita semua, ya. Dan sehingga Allah SWT akan memberikan kepada kita hidayah. Dan macam saya kata tadi, jangan putus asa dengan dalam berdoa. Ya, mungkin kita akan kata, oh saya ni
banyak dosa, saya ni banyak salah, saya ni banyak silap dan sebagainya. Jadi mungkin doa saya Allah tak terima. Tidak. Sekali-kali tidak. Ini kita kena sedar. Seburuk-buruk mana kita, sejahat-jahat mana kita, kita tak sejahat iblis, kita tak sejahat Fir'aun. Percayalah. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita pesanan. Saya nak ajak kita lihat di dalam surah Az-Zumar, surah yang ke-39, pada ayat yang ke-53, muka surat 464. Saya ulang, surah Az-Zumar, surah yang ke-39, muka surat 464, ayat yang ke-53. Firman Allah Subhanahu wa taala, Qul Muhammad, katakanlah, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, mereka yang melampaui batas ke atas diri mereka sendiri, mereka yang melakukan dosa, mereka yang melakukan maksiat. Allah pesan, la taqnatu min rahmatillah, janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan putus asa, teruskan berdoa, teruskan mengharap ihsan daripada Allah agar kita menjadi a'immah, menjadi pemimpin yang baik. Terus berdoa, la taqnatu min rahmatillah, jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah akan ampunkan semua dosa. Sebab apa? Sebab Tuhan kita innahu huwal ghafurur rahim, Dia pengampun, Dia maha pengampun, Dia maha penyayang. Dia sayang kita, senantiasa membukakan pintu rahmat, keampunan untuk kita. Tapi apa yang perlu kita buat? Allah bagi tahu apa yang kita kena buat. Jangan putus asa, tapi kena buat kerja. Apa kerja yang kita kena buat? Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Kembali bertaubat kepada Tuhan kamu dan ikuti agama Islam yang telah Allah turunkan kepada kita. Min qabli an ya'tiyakumul azab, sebelum datangnya azab, summa la tunsarun, yang dimana kamu tak akan ditolong lagi, iaitu hari kiamat. Sebelum datangnya kiamat, kiamatnya ada dua, kiamat besar, kiamat kecil. Kiamat besar, hari kehancuran alam. Kiamat kecil, kematian kita. Ya. So datang, berserah diri kepada Allah, datang kepada Allah, anib, datang dan bertaubat. Itu maksud anib. Kita pun, kalau orang tu sendiri tak datang kepada Allah, sebagaimana dalam sabdaan Nabi SAW, hadis qudsi, aku sebagaimana sangkaan hamba aku. Aku sebagaimana sangkaan hamba aku. Hamba aku tak pedulikan aku pun tak pedulikan dia. Ya. Sebab itu di hari kebangkitan Allah mengatakan bahawa fadzalikal yaum tunsa, maka pada hari ini engkau dilupakan. Sebab engkau melupakan Allah. Allah bagi kita peluang. Selagi kita ada nyawa, Allah tahu kita ni bermasalah. Saya, tuan-tuan, bukan yang berdiri sini, yang bercakap sini dah dijamin syurga, tidak. Berusaha untuk memperbaiki, minta pertolongan dengan Allah, sebab kita tak mampu. Kita tak ada kekuatan melainkan dengan kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Perhatikan ayat ini, la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Ya,
kembali kepada Allah SWT, bertaubat. Kita dah bincang dalam buku kita ni tentang taubat. Apa nak buat? Ada 5 syarat. Pertama, ikhlas. Kedua, tinggalkan perbuatan tersebut. Ketiga, menyesali, menginsafi di atas perbuatan tersebut. Yang keempat, berazam tidak mengulangi perbuatan tersebut. Yang kelima, sebelum datangnya kematian kepada kita. 5 syarat taubat. So selagi masih sihat, kita boleh hadir masjid, ya, kita bertaubat kepada Allah SWT, kita tinggalkan perbuatan-perbuatan maksiat, mengakui di atas perbuatan tersebut, ikhlas memohon keampunan kepada Allah. Percayalah, la taqnatu min rahmatillah, jangan putus asa berrahmat Allah. Ya. Kemudian Allah kata apa lagi? Ayat ke-55, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum. Ikutilah petunjuk Al-Quran Karim yang terbaik yang Allah telah turunkan kepada kamu. Ikutilah manusia yang terbaik yang Allah telah utuskan kepada kamu. Ikut. Ini kerja kita nak buat. Nabi berdoa, kita berdoa. Nabi ajarkan kita doa, kita amalkan. Ya, biarpun dalam sebulan kita dapat hafal satu doa, itu lebih baik daripada langsung kita tak tahu bagaimana nak berdoa kepada Allah. Renungkan perkara ini tuan-tuan. Loceng bunda berbunyi, saya berada di berhujung perancangan. Okey. Jadi insya-Allah, ya, kita lihat dekat sini tuan-tuan, kita ada pilihan. Saya dan tuan-tuan semua berada dalam pilihan. Allah jadikan kita untuk memilih. Keputusan tu di tangan kita. Ya. So Allah kata di antara ayat Allah sebut di dalam satu Insan, mungkin saya nak ajak ni di penghujung ini, surah Insan, surah yang ke-76, muka surat 578, ayat yang kedua dan ketiga. Saya ulang. Surah Al-Insan, surah yang ke-78, muka surat 578. Minta maaf, surah yang ke-76. Surah ke-76, muka surat 578, ayat yang kedua dan ketiga. Ini perlu kita sedari bersama. Allah SWT berfirman, Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia ini min nutfah, daripada air mani yang bercampur. Nabtali, kami akan uji manusia ini. Faja'alnahu sami'an basira, lalu kami jadikan manusia itu boleh mendengar dan melihat. Mendengar ayat Allah, melihat ayat-ayat Allah untuk diambil pengajaran dan pengajaran. Kemudian Allah kata, Inna hadainahus sabil, sesungguhnya kami telah hidayahkan mereka as-sabil. Para ulama menafsirkan as-sabil ada Al-Quran. Allah telah hidayahkan kita Al-Quran. Yang kedua as-sabil, tafsiran dia adalah Nabi Muhammad SAW. Allah telah utuskan kita Nabi. Yang ketiga as-sabil adalah akal fikiran. Itu ditafsirkan oleh para ilmuwan. So Allah telah berikan kita, hidayahkan kita Al-Quran, Allah dah hidayahkan kita Rasul, Allah dah hidayahkan kita akal, untuk kita semua membuat keputusan. Imma syakiran wa imma kafura. Sama ada kamu nak pilih menjadi hamba yang bersyukur, memilih jalan mensyukuri Allah, atau memilih menjadi hamba yang kufur, memilih jalan yang membawa kepada kekufuran. Jadi kita dalam pilihan. Semoga Allah SWT memberikan taufik dan hidayah. Wallahu ta'ala alam. Mungkin cukup sekali itu untuk majlis kita tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqakum insyaallah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.